감추지 못하게 해. 남자들의 품위 여자들의 가식 유머를 자신감이 불만해. 난 불안듯이 너무라도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기. 이상한 정신에 둘러미는 천지. 오늘 여기 무법지. 난 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어. 이 아침 Yeah we bring like this 모두 다 같이 저 맞은 것처럼 Bang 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 Loli tai. Loli tai. Cakap, cakap. Cakap. Loli. Loli tai. Loli. Loli tai. Yang sikit. Eh, klik, klik. Loli tai. Loli tai. Ai. Ai, apa tai? Almost there. Klik. Loli. Loli tai. Ui. Dan masa pun salah perimbat tau. Ikan siakap. Ikan siakap. Jom. Pe. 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 Jom. Pecacus. Botak Jun. Perogol. Ah! Ada tak ada? Buang kat sini. Buang sikit. Abi seksi. Kami cari. Abi seksi. Abi seksi. Abi seksi. Abi seksi. Abi seksi. Hakim Musli. Hafiz. Bukan Hakim. Bukan. Hafiz tak mandi. Wajji. Wajjina. Wajjina. Yeah. Better player. Mari dengar dah. Ya. Eh, kolas, kolas, kolas. Ya, ya, ya. Kosler. Sikit aku pasti. Aku tahu apa yang pasti. Eh, sini. Despacito. Apa ya? Ujung bed masih tu. Aku. Sopa. Sopa. Aku. Jemput jemput. Aku bodoh. Aku. Bentong. Aku. Aku. Eh, dia lagi numpak kan? Okay, jom. Cepatlah sikit kau. Kau nak duit berapa ni? Berapa yang ada lah? Eh, jom. Cepatlah sikit. Lari, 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 lari. Duit dekat mana? Duit dekat bank. Dekat playground lah. Jom lah kita, kita duduk di Ipah. Ipah? Oh, yeah! Eh, nak pergi pasal? Mama boleh shoot masa. Apa pasal aku ni?
Tak, eh? Saya pesan nak beli telur dadar dengan tembik. Ada masak spaghetti, spaghetti sweet lah. Spaghetti sweet? Ni yang dengar tu apa? Ada dia beli, aku nak beli barang sikit, nak cari petai apa semua. Tapi aku tak ingat tadi nak beli apa. Tapi ada lah tu tak beli apa tadi. Petai dengan peria ada beza ke? Hello.
tu semua ada kan. Aku masuk dalam hello. Mana kita lepas flight tadi? Ha, lagi lah. Kita lepas flight tadi. Liasnya apa, Lias? Lias, ni apa? Okay, okay, stop. Yes, tekan. Sampu, sampu, sampu. Oh. Masuk biasa, eh. Okay. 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 Ini apa benda saya ni? Ini jenggot lah. 5 4 kata bapak Yan. Ya, Yan, kata-kata.